Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua penonton video ini terutamanya kepada Encik Muhammad Fakhrul Azizi Pensyarah bagi subjek sekolah dan masyarakat kami. Pada hari ini kami daripada kumpulan 5 ingin membentangkan tugasan academic discourse yang kami pilih iaitu tajuk kemahiran 3M pemulihan atau inovasi teknik pengajaran. Sebelum saya mulakan pembentangan, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan lima yang terdiri daripada enam orang ahli. Yang pertama Nurhana Nabila, yang kedua Fatin Hazikah, yang ketiga Amni Husna, yang keempat Siti Nadirah, yang kelima Muzaira Akilah dan yang keenam Nuhah Aisyah. Saya mulakan pembentangan ini dengan definisi kemahiran 3M. Kemahiran 3M merujuk kepada membaca, menulis dan mengira yang merupakan tiga kemahiran asas yang menjadi tunjang kepada pembelajaran. Kemahiran ini juga dikenali sebagai kemahiran asas literasi dan numerasi yang sangat penting untuk membolehkan murid memahami pelajaran dan menjalani kehidupan seharian dengan lebih baik. Kita lihat pula kepada kepentingan kemahiran 3M. Yang pertama, ia adalah asas kepada pembelajaran awal tanpa penguasaan 3M, murid akan suka mengikuti pelajaran di dalam kelas. Yang kedua, penguasaan kemahiran ini dapat meningkatkan keyakinan diri murid apabila mereka mampu membaca, menulis dan mengira dengan baik mereka akan lebih yakin untuk berinteraksi dan mengambil bahagian dalam pembelajaran. Yang ketiga, kemahiran ini juga menjadi persediaan kepada pendidikan yang lebih tinggi. Sebagai contoh, di sekolah menengah, pelajaran menjadi lebih kompleks dan memerlukan asas yang kukuh dalam 3M. Dan akhir sekali, ia dapat mengurangkan risiko keciciran dalam pendidikan. Murid yang lemah dalam 3M ni lebih cenderung untuk tercicir. Jadi, penguasaan awal ini sangat penting agar mereka dapat terus maju dalam sistem pendidikan. Baik, seterusnya perubahan pendekatan 3M dalam pendidikan Seiring dengan perkembangan teknologi, pendekatan terhadap 3M ini telah banyak berubah. Saya akan terangkan enam aspek utama perubahan ini. Yang pertama, sumber bahan bacaan. Dulu, pelajar hanya bergantung kepada buku teks, majalah dan surat kabar bercetak. Kini, bahan bacaan lebih luas. Pelajar boleh membaca e-buku, artikel dalam talian, blog pendidikan dan menonton video interaktif seperti di YouTube. Teknologi telah menjadikan membaca lebih fleksibel dan menarik. Yang kedua, penggunaan peranti. Sebelum ini, pembelajaran hanya menggunakan alat asas seperti papan hitam dan buku tulis. Tetapi sekarang pelajar menggunakan pelbagai peranti digital seperti tablet, komputer riba dan telefon pintar. Peranti ini membuka ruang untuk akses maklumat dengan lebih pantas dan pembelajaran secara kendiri. Yang ketiga, penulisan digital. Dulu, semua tugasan ditulis tangan di atas kertas. Sekarang, pelajar menulis menggunakan komputer atau telefon melalui Google Docs dan Microsoft Word. Penulisan digital memudahkan suntingan dan meningkatkan kemahiran berkomunikasi dalam era digital. Seterusnya, yang keempat, penggunaan alat penyuntingan. Sebelum ini, pelajar hanya mengedit secara manual, contohnya memadam dan menulis semula. Kini terdapat pelbagai alat pengeditan digital seperti Grammarly untuk semak ejaan dan tata bahasa, serta Canva dan PowerPoint untuk hasil kerja yang lebih menarik. Ini menggalakkan kreativiti dan hasil kerja yang lebih berkualiti. Yang kelima, penggunaan perisian matematik. Jika dahulu pengiraan dilakukan secara manual atau menggunakan kalkulator asas, kini pelajar boleh menggunakan perisian seperti Math Microsoft. Perisian ini membantu pelajar memahami konsep matematik secara visual dan interaktif. Dan yang terakhir, pembelajaran berasaskan aplikasi. Pembelajaran kini semakin menyeronokkan dengan aplikasi seperti Kahoot, Quizzes dan Google Classroom. Pelajar boleh belajar melalui permainan, kuis dan aktiviti interaktif. Pendekatan ini menjadikan pelajar lebih terlibat dan bermotivasi untuk belajar. Seterusnya, pendekatan pemulihan dalam teknik pengajaran 3M. Menurut Jamilah Ahmad 1999, guru pemulihan khas perlu memperbagikan kaedah pengajaran dan pembelajaran serta menggunakan alat bantu mengajar untuk menarik minat murid. Contohnya, guru boleh menggunakan kad-kad jantuman untuk membantu murid memahami perkataan dan ayat dengan lebih mudah. Pendekatan pemulihan dalam teknik pengajaran 3M menekankan beberapa perkara penting. Yang pertama, guru perlu merancang pengajaran dengan mengambil kira apa yang telah diketahui oleh murid dan apa yang perlu mereka pelajari. Ini penting supaya pengajaran lebih tersusun dan sesuai dengan tahap keupayaan murid. Yang kedua, Guru juga perlu mengambil berat tahap penguasaan berbahasa murid. Ini bermakna guru perlu faham pengetahuan sedia ada yang dimiliki oleh setiap murid dan gunakan maklumat ini untuk merancang pengajaran yang bersesuaian. Dan yang ketiga, guru perlu melakukan penilaian berterusan terhadap perkembangan murid khususnya dalam aspek 3M. Nilai ini membantu guru mengenal pasti murid yang masih memerlukan bimbingan dan seterusnya merancang intervensi yang lebih berkesan. Seterusnya, saya akan membentangkan kelebihan teknik pengajaran 3M. Yang pertama, meningkatkan pelibatan pelajar. Pelajar akan lebih aktif dan bermotivasi apabila mereka dapat meniru dan melaksanakan apa yang dipelajari. Ini berbeza dengan hanya mendengar teori sahaja. Contohnya, dalam pembelajaran sains. Jika pelajar diberikan peluang untuk melakukan eksperimen, mereka akan lebih terlibat dan memahami konsep yang dipelajari. Yang kedua, memupuk kemahiran praktikal. Teknik 3M membantu pelajar mempelajari kemahiran melalui pemerhatian, peniruan dan pelaksanaan. Ini memastikan mereka tidak hanya memahami teori, tetapi juga boleh menguasai kemahiran secara mendalam. Sebagai contoh, dalam pembelajaran bahasa, pelajar boleh meningkatkan kemahiran berkomunikasi dengan hanya mendengar, membaca dan menulis secara berulang. Dan yang terakhir, membina disiplin dan konsistensi. Dengan pengulangan aktiviti, pelajar akan dilatih untuk lebih berdisiplin dan konsisten dalam pembelajaran mereka. Aktiviti berulang ini membentuk tabiat belajar yang baik di mana pelajar secara tidak langsung belajar untuk memberi tumpuan dan berusaha secara berterusan. Sebagai contoh, apabila pelajar konsisten membaca dan menulis, mereka akan lebih mudah menguasai topik yang dipelajari. Kurangan teknik pengajaran 3M Yang pertama, bersifat berulang-ulang dan tiada variasi Pengajaran yang terlalu berulang-ulang tanpa variasi boleh membuatkan murid rasa bosan Contohnya, jika kita hanya suruh murid baca teks dan tulis nota setiap hari Mereka mungkin kurang berminat Sebaliknya, kita boleh cuba menggunakan video, permainan atau aktiviti interaktif Untuk menarik minat mereka dan menjadikan pembelajaran mereka lebih menyeronokkan yang kedua, pengajaran yang rutin dan kurang interaktif mengehadkan peluang murid untuk berfikir di luar kotak serta mengekspresikan diri secara kreatif. Bila pengajaran terlalu rutin dan tidak melibatkan murid, mereka susah untuk berfikir secara kritikal. Sebagai contoh, dalam kelas matematik, kalau guru hanya beri soalan untuk dijawab tanpa ada sesi perbincangan atau interaksi, murid tidak dapat mendalami topik tersebut. Dengan mengadakan kuis, diskusi kumpulan atau soal jawab, kita boleh merangsang pemikiran mereka dan meningkatkan pemahaman. Yang ketiga, pengajaran terlalu fokus pada asas hingga abaikan pelajaran yang mencabar yang boleh tingkatkan perintasi murid. Kalau kita terlalu fokus pada pengajaran asas, murid mungkin tak dapat mengembangkan kemahiran berfikir mereka. Contoh yang mudah, dalam kelas sains, kalau kita hanya mengajar teori tanpa memberi peluang untuk eksperimen atau masalah yang lebih mencabar, murid tidak akan dapat memahami konsep secara mendalam. Memberikan cabaran yang sesuai boleh membantu mereka berfikir secara kritis. Dan yang terakhir, kurang penyesuaian mengikut tahap dan keperluan individu murid. Setiap murid belajar dengan cara yang berbeza. Ada yang lebih suka belajar dengan cara visual, ada yang lebih suka mendengar. Jika pengajaran tidak disesuaikan dengan keperluan murid, mereka mungkin suka untuk mengikuti pelajaran. Sebagai contoh, kita boleh gunakan lebih banyak aktiviti praktikal untuk murid yang memerlukan pendekatan visual atau hands-on untuk belajar. Sekian daripada saya, saya serahkan kepada pembentangan yang seterusnya seterusnya saya akan menerangkan tentang pendekatan inovasi dalam teknik pengajaran 3M uh, pendekatan inovasi Uh, ini bertujuan untuk meningkatkan keberkesanan pembelajaran melalui integrasi inovasi di dalam kelas Okey, antara pendekatan inovasi yang boleh digunakan Pertama, pendekatan teknologi Terdapat uh, dua aplikasi utama yang telah memberi impak besar dalam teknologi pengajaran ya, Iaitu yang pertama Dua linggo, Iaitu uh, sebuah aplikasi yang membantu pelajar dalam pelajaran bahasa secara interaktif Uh, melalui aplikasi ini juga uh, pelajar dapat meningkatkan kemahiran membaca, menulis dan mengira melalui pelbagai latihan yang telah disediakan. Yang kedua, uh, pendekatan yang boleh digunakan adalah elemen permainan. Seperti aplikasi Kahoot, kuisis yang mana uh, aplikasi ini telah mengubah cara pembelajaran kepada elemen permainan. Dengan itu, uh, pelajar akan lebih seronok dan lebih aktif di dalam kelas. Seterusnya, pada inovasi yang kedua adalah alat bantu mengajar Antara alat bantu mengajar yang boleh digunakan adalah Pertama, teknologi digital Contoh teknologi digital ni seperti video, animasi, slide interaktif Yang mana Uh, ia digunakan adalah alat batu pengajar dan mampu meningkatkan pemahaman pelajar dengan cara yang lebih visual. Ia juga memberi peluang kepada pelajar untuk memahami konsep yang suka dengan lebih jelas dan berkesan. Seterusnya adalah gamifikasi. Gamifikasi ini adalah sebuah elemen permainan yang melibatkan ganjaran dan pencapaian. Yang mana uh, pelajar akan diberikan mata ganjaran setiap kali mereka menyelesaikan tugasan atau mencapai matlamat pelajaran. Dan uh, pencapaian mereka ini akan dipaparkan di atas satu papan yang mana pelajar yang memper oleh uh, mata, tinggi, mata tertinggi akan duduk di atas manakala uh, pelajar yang memiliki uh, mata terendah akan duduk di bawah dengan itu uh, akan memberi persaingan yang sihat dan motivasi kepada pelajar untuk terus berusaha bagi duduk di tangga teratas okay, uh, dan pendekatan inovasi yang ketiga ialah pendekatan berpusatkan pelajar dan kolaboratif Uh, berpusatkan pelajar ni uh, guru berperanan sebagai facilitator yang membimbing pelajar untuk meneroka setiap topik. Contoh dia macam membaca uh, kumpulan. Dengan adanya aktiviti ni, ia akan beri peluang kepada pelajar untuk menyuarakan pendapat mereka Selepas pembelajaran kolaboratif Pembelajaran kolaboratif ni uh, sangat penting dalam memperkembangkan kemahiran sosial seseorang pelajar Melalui kerja perkumpulan, uh, pelajar ni dapat bekerjasama dan berkongsi idea uh, dalam menyelesaikan sesuatu tugasan. Ini membantu untuk membina kemahiran berkomunikasi. Dengan itu, pendekatan inovasi dalam teknik pengajaran 3M ni menunjukkan bagaimana teknologi dan alat bantu mengajar ni dapat menyokong proses pembelajaran dengan cara yang lebih efektif dan dan menyeronokkan. Pendekatan ini juga tidak hanya memberi manfaat kepada pelajar tapi juga kepada guru dalam meningkatkan pengajaran mereka bentangkan perbandingan dua pendekatan dalam pendidikan iaitu pendekatan pemulihan dan pendekatan inovasi berdasarkan enam aspek. Aspek yang pertama ialah tujuan. Tujuan utama pendekatan pemulihan adalah untuk membantu murid yang lemah agar dapat menguasai kemahiran asas 3M iaitu membaca, menulis dan juga mengira. Pendekatan ini memberi fokus kepada murid yang memerlukan bimbingan tambahan supaya mereka tidak terus tercicir dalam pembelajaran. Pendekatan inovasi pula bertujuan untuk menjadikan proses pembelajaran lebih menyeronokkan, kreatif dan selaras dengan perkembangan pendidikan moden. Melalui pelbagai kaedah inovatif, murid dapat belajar dengan lebih aktif dan bersemangat. Aspek yang kedua ialah sasaran yang mana pendekatan pemulihan disasarkan khusus kepada murid yang ketinggalan atau yang masih belum menguasai kemahiran asas 3M. Pendekatan ini bertujuan membantu murid yang lemah agar mereka dapat mengejar semula tahap penguasaan yang sepatutnya. Pendekatan inovasi pula terbuka kepada semua murid termasuklah murid yang telah menguasai 3M. Ini kerana pendekatan ini sesuai digunakan dalam pelbagai tahap penguasaan dan dapat memenuhi keperluan Pembelajaran murid secara menyeluruh. Aspek yang ketiga ialah cara mengajar. Pendekatan pemulihan dilaksanakan melalui latihan asas seperti menyebut suku kata, menyalin ayat serta melakukan pengiraan mudah. Kaedah ini dijalankan secara berperingkat bagi membantu murid mengukuhkan semula kemahiran asas yang belum dikuasai. Pendekatan inovasi pula menggunakan pelbagai kaedah kreatif seperti permainan pendidikan, aplikasi pembelajaran video interaktif, aktiviti berkumpulan dan penggunaan teknologi. Pendekatan ini dapat menjadikan proses pembelajaran lebih menyeronokkan dan berkesan. Aspek yang keempat ialah kelebihan yang mana pendekatan pemulihan mempunyai kelebihan dalam membantu murid yang lemah menguasai kemahiran asas 3M secara lebih berfokus. Pendekatan ini memberi peluang kepada murid untuk belajar mengikut kadar kemampuan mereka dalam suasana pembelajaran yang lebih tersusun. Pendekatan inovasi pula berupaya menarik minat murid terhadap pembelajaran melalui kaedah yang lebih kreatif dan interaktif. Pendekatan ini juga selaras dengan penggunaan teknologi semasa sekaligus dapat menjadikannya lebih berkesan dalam konteks pendidikan abad ke-21. Aspek yang kelima ialah kekurangan yang mana pendekatan pemulihan mempunyai kelemahan kerana keedah yang digunakan cenderung berulang yang boleh menyebabkan murid cepat bosan dan jemu. Pendekatan ini tidak sesuai dilaksanakan kepada murid yang telah menguasai TGM kerana aktiviti yang dijalankan terlalu asas dan kurang mencabar. Pendekatan inovasi pula memerlukan keedah kemudahan teknologi serta latihan yang mencukupi kepada guru. Sekiranya kemudahan tersebut tidak tersedia atau guru kurang mahir menggunakan keadaan inovatif, maka keberkesanan pengajaran dan pembelajaran boleh terjejas. Aspek yang keenam ialah contoh aktiviti. Bagi pendekatan pemulihan, antara contoh aktivitinya ialah menyalin perkataan asas, menyebut suku kata berulang, latihan asas pengiraan. Manakala bagi pendekatan inovasi, antara contoh aktivitinya ialah menjawab quiz online, membina cerita digital dan menggunakan aplikasi mudah dalam pemulihan. Seterusnya, kita akan pergi kepada kelebihan dan kekurangan kepada pendekatan pemulihan dan juga inovasi. Seperti yang dinyatakan oleh rakan pembentang sebentar tadi, Pendekatan pemulihan adalah bertujuan untuk murid yang lemah agar dapat menguasai 3M manakala pendekatan inovasi adalah menjadikan pembelajaran 3M lebih seronok, kreatif dan juga moden. Namun pendekatan pemulihan dan inovasi ini mempunyai kelebihan dan juga kelemahan. Jadi kelebihan yang pertama adalah ia dapat meningkatkan minat dan juga pelibatan murid. Hal ini kerana pendekatan inovatif seperti menggunakan permainan pendidikan, teknologi interaktif dan bahan bantu mengajar yang menarik dapat menjadikan proses pembelajaran lebih menyeronokkan. Ini seterusnya dapat menarik minat perhatian murid dan meningkatkan perlibatan aktif mereka dalam kelas. Kelebihan yang kedua adalah untuk meningkatkan kecakapan murid. Guru dapat mengenal pasti kelemahan murid dengan lebih tepat melalui kaedah pemulihan dan seterusnya dapat menyuaikan kaedah pengajaran mengikut tahap penguasaan mereka. Ini dapat membantu guru agar mencap menyampaikan pengajaran dengan lebih berkesan dan juga efisien. Seterusnya adalah kelemahan kepada pendekatan pemulihan. Kelemahan yang pertama adalah ia hanya fokus kepada asas dan ia juga kurang cabaran. Oleh itu, murid mungkin tidak didedahkan kepada soalan ataupun tugasan yang mencabar yang boleh mengekang perkembangan pemikiran aras tinggi mereka. Dan kelemahan yang kedua adalah kurang ruang untuk berkreativiti dalam usaha memastikan murid menguasai asas, pendekatan ini kadang, -kadang terlalu berstruktur dan tidak memberi pe banyak peluang kepada murid untuk meneroka idea secara. Seterusnya, kita akan pergi kepada pendekatan kepada inovasi. Terdapat kelebihan dan juga kelemahan kepada pendekatan inovasi. Kelebihan yang pertama adalah memberi sokongan intensif kepada pelajar. Melalui kaedah inovatif seperti pembelajaran berasaskan projek ataupun permainan belajar, menerima bimbingan yang lebih tersusun dan juga berfokus. Dan kelebihan yang kedua adalah ia mudah dilaksanakan tanpa teknologi. Banyak pendekatan inovasi yang boleh dijalankan secara kreatif menggunakan bahan mudah seperti kad imbas, permainan manual ataupun lakonan. Jadi kita akan pergi kepada kelemahan pendekatan inovasi. Kelemahan yang pertama adalah memerlukan kemahiran teknologi bagi guru dan juga murid. Sekiranya inovasi melibatkan penggunaan digital, guru dan juga murid perlu mahir agar proses PDP berjalan dengan lancar. Kelemahan yang kedua adalah memerlukan sumber teknologi yang mencukupi. Kekurangan peranti seperti komputer, projektor ataupun akses internet boleh menyukarkan pelaksanaan inovasi digital. digital. Kesimpulannya, pendidikan 3M adalah asas penting yang membantu murid untuk menguasai literasi dan numerasi serta membina asas kukuh untuk kejayaan akademik dan kehidupan seharian. Pendidikan 3M juga menekankan intervensi awal dan program pemulihan untuk membantu murid yang lemah sekaligus membentuk generasi yang berkemahiran, berdisiplin dan mampu bersaing dalam era moden.